Seramai 4,000 ketua isi rumah B40 di 43 kampung dalam kawasan Dun Pantai Damai akan menerima bantuan bekalan makanan Sarawak Ku Sayang bermula hari ini. Menteri Muda Hal Ehwal Islam dan DWKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, inisiatif Kerajaan Sarawak itu bagi memastikan setiap rumah ada bekalan makanan ketika pandemik COVID-19 ini. Menurut Adun Pantai Damai itu, bantuan berkenaan merupakan inisiatif Kerajaan Sarawak di bawah BKSS 6.0 seperti yang diumumkan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tunopeng baru-baru ini. Dalam pada itu, beliau menasihati orang ramai sentiasa berjaga-jaga dan tidak keluar dari rumah tanpa urusan penting. Namun, sekiranya ada keperluan untuk keluar, beliau meminta orang ramai untuk mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan.